Hari ni is free day. Tak berapa panas and ada awan, banyak gila awan. So harapnya esok pun kita boleh harap je lah kan. Esok tu is esok cerita lain. Cuaca macam ni juga. Sebab kalau panas kena macam hari tu 46-47 maximum temperature. Okay, so esok, actually today we are expecting two more comrades. Ucup dengan Aziz, dia datang hari ni, dia dah sampai dah. Cuma tak tahu dah sampai hotel ke belum. Dah touch down daripada airport. Esok nak kena gerak awal. Mereka ingat timing beza sejam, tapi sebenarnya banyak tu. Pukul 7 dah terang. So macam hari tu kita orang gerak pukul 5.45. Dapatlah skip panas tu sikit. Lagi nak terus makan. Sekarang pukul lagi 15 minit, pukul 6. Hari ni tak sure nak makan apa sebab banyak sangat menu dia. Kena hari ni, kena tuk-tuk 2 kali, 3 kali kena tuk-tuk, mahal nak mampus. Kena ketuk 100 baht tuk-tuk, nak gerak dalam 1.5 kilo ya. Kalau boleh cakap siam kan senang, muka dah siam lah. Mungkin kena belajar siam pun sebab okay, banyak perks kalau boleh cakap siam dengan orang siam. Benda semua murah. Okay, nak tukar sekejap, nak pergi dinner. And then okay, Roger balik lah. Oh, drop tepi jalan je. Kat luar drop, Apple Lady. Drop dekat signboard Apple Lady. Nanti kita tolong dia. Ha. Oh, sampai dah. Tak payah masuk tau, tak payah masuk kat lobby. Kenapa tak drop depan ni? Ya, mesti depan jalan. Sampai dah dia. Mau cakap tadi. Sampai? Tak, belum. Ah, jadi dia sampai lah. Kita nak turun tolong angkat kotak. Sampai ada nak kena pergi kutip ya. Tolong dia angkat kotak. Jauh nak buat kotak oh, dari sana. Dia jalan ni. Ada pintu belakang, back door. Bayar dua orang. Masuk borang. Oh, sana saya pun lagi besar. Nampak cetara tu. Aduh. Sampai sampai. Nampak Apple dia berhenti. Banyak hijau kan. Aduh. Kau tak gambar. Bodoh peminat aku nampak malu. Bawa TV dia KL. Bawa TV 50 inci. Dia yeah, orang tadi custom custom dia tanya. Dia tanya daripada kampung buat TV. TV 60 inci je. Ha, TV. Apa tanya? Custom tanya. Tanya betul ke? Ya, bro. Babila. Aku cakap dia. Tak ada security ya? Tak sebab aku boleh cakap siam. Oi, penat. Sebab aku cakap siam. Aku cakap siam ada, aku cakap aku asal petani apa semua, settle. Oh. Tapi aku tengok on way datang tadi macam sedih sikit lah. Daripada airport asyik naik bukit je. Eh, tak apa. Dia ujung tu ada surprise. Nak sampai terang tu ada surprise. Muskali. Habis tu angkat basikal turunlah. Turunlah. Habis tu takkan turun sendiri. Aku dah cakap lah, kata jangan laga buntut. Laga buntut nanti terasa lah. Pasang terus lambat-lambat ni. Pasang terus. Cari. Aku naik air balik mana? Kelantan lah. Ini TV berapa? Aku naik Grab ya. Aku belayan lah. Boleh lah. Bodoh. Aku dah rap. Lepas tu berada yang KLIA tu cakap, oh, basikal ada bateri? Ada. Dia dah pegang je. Babi jangan buka. Bodoh ni RM60. Siap balut. Lepas dia cakap, ini basikal robot kecil ke bateri besar pen. Jadi ke? Tak boleh. Dia sama ada trip ni yang terakhir ataupun the first to make ni lah. Jadi ke tu? Ha? Tengok lah, dia ada dua possibility. Either the first to make ni or the last. Aku ngan serata pokok je. Oh, masih barang lah. Masih barang, dia U-turn. Kira lah. Banyak je bagi motivation. Boxing. TV 60 inci. Ini, sekarang ni. Tahu lah, betul. Dah Cycle Wardrobe buat laju kesian. Alright. Ini unboxing sekali. Shout out to Cycle Wardrobe for the fast service on packing my bike. Last minute. Yeah, last minute. Tip top. I just arrived to the shop and they just get it done for me. Tapi dia lah. Yeah. Now I have my helper here. Spa. Orang saya cakap English. From Shala, one of the best ICU mechanic. Mana yang masuk dulu ni? Motor tuin.
Tengah pasang bike express. Bodoh. Bike express. Kau cari ke sini. Tak ada sini. Pakai petrol pump. Kita pam tangan dulu. Lepas nanti pergi petrol pump. Bawa kan ada rental mesti ada pump. Ada rental mungkin ada. Takut pump dia shredder. Boleh tu ada. Ada adapter boleh. Boleh ada. Kita cari. Ya. Kita tengok. Tak. Ini dia suka model sangat ni. Kamu modern. Isabel. Ni budak-budak kalau tak tahu yang pakai basikal mahal sini. Betul. Isha. Tonggang sikit. Dua ni. Ni mata apa? Aku je tak bawa mata ni. Okey. Mamak dulu je. Ganti kena tangan. Gila. Eh, ikutlah. Banyak sangat tu. Cukup. 15. Weh, ini 115 ni. Mana 115 tak dapat dia. Kompet belakang berat. Berat? Tengok. Eh, kurang tu. Depan lagi lembut. Aku selalu kat belakang 100. Depan lagi lembut. Depan 90. Ni nak bawa barang lah. Sakit saya ni. Ui, memang gaya mekanik ACU lah. Team St. George. Satu aku rasa ada. Satu dah ada lah. aku dah nampak kedai Pakistan tu jual stiker. Okay. Ada tak pun tak payah pasang tali tu. Simpan cabut simpan. Goyang. Goyang dia tak sedap bawa. Morning. Morning. Back on the bike. Day 4 of riding ah. Semalam kita chill, hari ni kita ride. Balik ke Terang 140 km. Okey je. Tak ada hal lah. Kaki dah okey lah. Benda dah buat. Kaki dah mari. Benda dah buat. Dah tahu dah jalan macam mana. Hujung-hujung tu ada sikit bonus dia bagi. Tapi okey kot. Kita chill-chill. Di sebelah ya. Morning. Smart tengok cuk. Pakai sunblock lah. Sebab kita nak main panas lama ni. Selalu dalam rumah main trainer. Panas juga tapi tak payah tak pakai sunblock. Hari ni rare sikit. Kamera baru sial. Apa ni kamera apa ni? Sumon. Ni apa Sony apa? ZV-1F. Murah lah dari sini lah. Awal ni Or apa ni? 5.30. Nak pergi Syamiri sekejap. Macam biasa. Beli onigiri. Wuih! Gitu lah. Awal-awal start kilometer 2. Breakway. Breakway try sampai dapat lah. Kalau boleh saya dengan Pok Nik lah. Saya, Pok Nik. Siapa lagi? Hakim dengan Nabil. Bukan Nabil, Nabili. Nabi Saudo. Nabi Komon. Good morning. Back on the road. Pergi Savi jap. Saya rasa onigiri. And then we'll go for a usual 2-hour ride before we stop for breakfast. 1 hour 45, 2 hours. Tengoklah. Rasa boleh kot 2 jam. Kalau berapa 2 jam dia macam cepat sikit sampai.
sebab malas nak layan panas tu. Ui, kuat yang ini. Ini Vito. Very loud over here. And it's almost bright. Sekarang baru pukul. Tak pukul 6 lagi. Dah nak terang lah. Pening dia punya time zone. Dan ini ada crowd sikit. Dah ramai sikit hari ni. Hand on dua orang. Where's the big fish? Oh, terlepas big fish. Dia akan buat attack lah. Lagi 2 kilo. Dia akan buat attack awal. Wah, saya ikut kata macam attack kanan. Attack kiri. Kiri orang perasan. Kanan orang tak perasan.